Masih lagi dalam borak sini dan Pemergian uh, Tun Abdullah Ahmad Badawi Semalam uh, jam 7.30 malam uh, Kami nak terus bawakan kepada anda Sidang media yang dibawakan oleh uh, Kari Jamaluddin dan juga Ahli keluarga uh, pagi tadi Allah Azbar Dan salam sejahtera Alhamdulillah Jenazah Almarhum Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi telah pun Selamat dibawa ke Masjid Negara pada pagi tadi sekitar jam 8:30 dan selepas itu jenazah almarhum Tun telah pun uh, dimandi dan dikafan uh, oleh pihak Masjid Negara dan dibantu oleh ahli-ahli keluarga. Sekarang ini jenazah almarhum Tun berada di dewan solat utama Masjid Negara dan walaupun pada semalam kita telah umumkan bahawa orang ramai dan juga saudara mara, sahabat handai, rakyat Malaysia yang ingin memberi penghormatan terakhir kepada Tun boleh datang pada jam 11 pagi oleh kerana pihak masjid negara dan juga keluarga semua dah sedia kita buka kepada orang ramai untuk datang bermula jam 10 pagi jadi kalau ada sesiapa yang baca dalam media sosial yang nak datang memberi penghormatan terakhir kepada Pak Lah bolehlah bermula jam 10 pagi hingga pukul 1 tengah hari ataupun 1 petang dan kita selepas itu akan solat Zuhur, solat jenazah dan istiadat pengkebumian negara akan berlangsung di Makam Pahlawan InsyaAllah. Okey? Ada apa-apa soalan? Ya, so saya harap pihak media boleh uh, sebarkan bahawa uh, you can come and pay your Demikian tadi kenyataan daripada menantu kepada Allahyarham Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi, ya dan sesungguhnya negara memang sedang bersedih di atas kehilangan mantan Perdana Menteri Malaysia yang kelima. Sedikit bingkisan kita telah sediakan untuk anda penonton-penonton borak sini. Allah Tun Abdullah Haji Ahmad Badawi. Kerajaan telah memutuskan supaya Allah Tun Abdullah bin Haji Ahmad Badawi diberi penghormatan istiadat pengkembumian negara. Jenazah akan dibawa ke Masjid Negara Kuala Lumpur Jam 8 pagi tadi ya, uh, sudah pun uh, berlangsung uh, dan bagi pengurusan jenazah serta penghormatan terakhir sedang diadakan sekarang ini di Dewan Solat Utama Masjid Negara bermula jam 11 pagi tadi sehinggalah ke jam 1 tengah hari nanti. Ya dan jenazah akan disembayangkan selepas solat zuhur di Masjid Negara dan seterusnya akan dikebumikan di Makam Pahlawan Masjid Negara Kuala Lumpur dan pakaian bagi pelawat lelaki Islam adalah baju kebangsaan warna hitam Bersamping hitam tanpa sebarang corak dan juga bersongkok hitam manakala untuk bukan Islam adalah lounge suit gelap. Dan selain daripada itu pakaian lain yang bersesuaian juga boleh dipakai. Pakaian bagi pelawat wanita Islam adalah baju kurung ataupun kebaya labuh berwarna gelap dengan selendang putih manakala bagi yang bukan Islam pakaian sopan dan warna gelap serta berselendang putih. Selain itu, pakaian lain yang bersesuaian juga boleh dipakai. Dan semua bangunan di dalam jarak radius 2km daripada Masjid Negara hendaklah mengimbarkan jalur gemilang separuh tiang sehingga selesai istiadat pengebumian. Baik, itu dia. Dan seterusnya, kita sediakan ya sedikit maklumat ataupun sebenarnya info tentang Allahyarham Tun Abdullah Ahmad Badawi. Beliau dilahirkan tanggal 26 November 1939 di Kampung Perlis, Bayan Lepas Pulau Pinang dikenali di Malaysia sebagai bapa pembangunan modal insan. Dan kali ini di samping kita mengikuti perkembangan langsung di Masjid Negara dan juga pengumuman Baiklah, Tun Abdullah Ahmad Badawi telah memperkenalkan Pelan Integriti Nasional. Satu pelan untuk menanam dan juga memupuk budaya etika dan integriti dalam kalangan masyarakat Malaysia. Manakala penglibatan dalam politik, Tun Abdullah menyertai UMNO pada tahun 1964 dan mula bergerak aktif dalam arena politik setelah dipilih menjadi Ahli Parlimen Kepala Batas pada tahun 1978 dan berjaya mengekalkan kerusi parlimen tersebut sehingga tahun 2013. Tun Abdullah menjadi ahli majlis tertinggi UMNO semenjak tahun 1981. Beliau dipilih memegang jawatan Naib Presiden UMNO pada tahun 1984, 1987 dan 1990 dan dipilih semula untuk jawatan tersebut pada tahun 1996. Pada Perhimpunan Agong AMNO tahun 2000 Tun Abdullah dilantik sebagai timbalan presiden bagi penggal 2000 hingga 2003. Ada jawatan yang disandang dalam kerajaan sebelum menjadi perdana menteri adalah sebagai menteri di jabatan perdana menteri pada tahun 1981 hingga 84, Kementerian Pendidikan 1984 hingga 86, Kementerian Pertahanan 1986 hingga 87. Kementerian Luar Negeri 1991 dan 1999. Pada tahun 1999, beliau dilantik sebagai Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan. Jawatan beliau dalam Barisan Nasional dan kemudian beliau dilantik sebagai Timbalan Presiden AMNO dari 2000 hingga 2003 serta memegang jawatan tertinggi dalam parti sebagai Presiden AMNO dari 2003 hingga 2009 selepas Tun Dr Mahathir Mohamad mengumumkan keputusan untuk melepaskan semua jawatannya dalam AMNO, Barisan Nasional dan kerajaan. Uh, tahun beliau menjadi Perdana Menteri yang kelima adalah pada tahun 2003 dan Allahyarham merupakan uh, Perdana Menteri apabila dilantik pada 31 Oktober 2003. Selepas itu, Dr. Mahathir Mohamad meletakkan jawatan. Tun Abdullah telah memimpin negara selama enam tahun sebelum beliau sendiri meletakkan jawatan dan digantikan oleh timbalannya Datuk Seri Najib Razak pada 2 April 2009 dan Abdullah dikurniakan darjah tertinggi negara iaitu Seri Maharaja Mangku Negara SMN yang membawa gelaran Tun pada tahun sama. Sedikit uh, mengenai keluarga uh, Allahyarham Tun Abdullah, beliau dilahirkan dalam keluarga ulama terkemuka, ya. Tun Abdullah dilahirkan pada 26 November 1939 di Kampung Perlis Bayan Lepas Pulau Pinang. Merupakan anak sulung dalam keluarganya yang terkenal dengan latar belakang keagamaan dengan ayah beliau Haji Ahmad bin Haji Abdullah Fahim yang merupakan seorang ulama terkenal di Pulau Pinang. Perkahwinannya yang pertama bersama Allahyarhamah Datin Sri Endon binti Datuk Mahmud pada tahun 1965 sehingga uh, tahun yang disebutkan dan dikurniakan dua orang cahaya mata iaitu Kamaluddin Abdullah dan Nori Abdullah. Beliau kemudiannya berkahwin dengan Tun Datin Paduka Sri Jin binti Abdullah dan telah melangsungkan akad nikah pada 9 Jun 2007. Dan Tun Abdullah Ahmad Badawi meninggalkan seorang balu Tun Jin Abdullah dan juga empat orang anak. Dan antara pencapaian-pencapaian Tun kemenangan besar pilihan raya 2004 dalam pilihan raya umum 2004 yang merupakan pilihan raya pertama beliau sebagai Perdana Menteri Barisan Nasional menang 198 daripada 220 kerusi parlimen dan kemenangan ini dianggap sebagai mandat besar terhadap kepimpinan beliau melalui dasar-dasar yang diperkenalkan termasuk Islam Hadari yang menekankan keserasian Islam dengan pembangunan ekonomi dan teknologi. Seterusnya, pembangunan ekonomi yang telah dicapai oleh Tun Abdullah apabila beliau melancarkan lima koridor ekonomi Malaysia iaitu yang pertama Iskandar Malaysia diikuti oleh wilayah ekonomi utara yang ketiga, wilayah ekonomi Pantai Timur. Yang keempat, koridor pembangunan Sabah dan seterusnya koridor tenaga diperbaharui Sarawak ataupun SKOR. Tun juga memerangi rasuah apabila memperkenalkan suruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia SPRM dan pasukan petugas khas pemuda cara perniagaan pemuda untuk, mengenang, untuk menangani isu rasuah dalam sektor awam dan juga swasta dan langkah ini memperkukuhkan usaha kerajaan dalam memastikan ketelusan dan juga integriti. Seterusnya daripada segi pembangunan modal insan, Tun Abdullah diingati sebagai bapa pembangunan modal insan dengan pelbagai dasar diperkenalkan untuk memantapkan modal insan Malaysia pengiktirafan industri halal di bawah pentadbirannya ekosistem industri halal Malaysia diperkukuhkan menjadikan negara sebagai peneraju global dalam sektor ini dan pada tahun 2024 beliau dianugerahkan tokoh pembangunan halal negara atas sumbangan beliau dalam membangunkan industri halal pencapaian yang seterusnya adalah pendekatan kepimpinan terbuka oleh Tun Abdullah yang dikenali dengan gaya kepimpinan yang lebih konsultif yang merupakan satu pendekatan berbeza berbanding pendahulunya. Beliau menggalakkan partisipasi ataupun penyertaan pelbagai pihak dalam proses membuat keputusan dan perancangan negara serta mengekalkan dasar-dasar pembangunan seperti wawasan 2020. Kita sebenarnya masih lagi menantikan sama ada kita ada uh, crossover untuk apa yang berlaku uh, di istiadat uh, pengkebumian tapi kita akan berehat sebentar dan kita akan jumpa lagi dalam Borak Sini.